sebagai cadangan untuk membuat pinjaman di bank. Ini bagi mereka yang memerlukan sedikit kewangan lah untuk mungkin untuk masalah, untuk menyelesaikan masalah dan sebagainya lah. Tetapi secara peribadi, bagi saya lah, saya masih berharap bahawa kerajaan akan mengkaji semula dan melihat satu hari nanti mungkin mengikut keadaan, keupayaan ataupun kemampuan KWSP untuk membenarkan golongan-golongan yang betul-betul layak, yang betul-betul memerlukan kewangan, mungkin disebabkan masalah peribadi, kewangan mereka, masalah keluarga, masalah syarikat dan perniagaan dan sebagainya, untuk mengeluarkan simpanan mereka di KWSP. Ini kepada mereka yang betul-betul layak, betul-betul memerlukan. Kerajaan boleh menetapkan syarat-syarat tertentu, tetapi sekurang-kurangnya mereka boleh mengeluarkan simpanan mereka di dalam KWSP. Saya berkata demikian disebabkan mereka mungkin pada ketika ini memerlukan sedikit kewangan. Jika mereka membuat pinjaman di bank, walaupun duit simpanan KWSP adalah sebagai cadangan, mereka mungkin mengalami masalah untuk membayar balik pinjaman tersebut, dan ini mungkin akan merumitkan lagi keadaan mereka.